Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada follower-follower yang masih setia bersama saya, Ari Saber. Hari ini kita nak review raket Victor Prestos 12. Kita tengok pada berat raket ini. Raket ni dia ada dua berat, iaitu 3U dengan 4U. 3U boleh tarik maksimum tension sampai 30 lbs. Kalau 4U boleh tarik sampai 28 lbs. Raket ini jenis even balance, senang kontrol, senang pakai. Batang raket ini pula ia sedikit medium stiff, okay? So dia sedikit keras lah. Frame pula jenis isometric, iaitu menggunakan frame jenis Prestos, iaitu itu potong angin. So kepada mereka yang kaki defend, yang suka fast swing, sangat sesuai untuk anda. Raket BS12 ini daripada kilang China, so dia tetap original. Raket BS12 ini adalah raket kesukaan pemain Korea, iaitu Lee Yonde. Pada peminat-peminat Lee Yonde, anda rindukan aksi beliau, boleh dapatkan raket BS12 sekarang yang masih ada di pasaran. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.